Ayo, mi an dong za jo, mi ara an thal phlia mi an yan dakram phlia mi a ban khu man na. Lo ba dong jo ba mi ni na. Mi a so ba ang man tuk ti ra, ang ara mi ara nai ba phar sim. Mi an man ma, man nang jo ma, an tham na mong mong an. Ao, lo sok ngai jok. Ye gumuk chi bur gum, burum bur gum gumuk chi sok pa to kai wa. Dak pa gumuk chen. Ya tak nak sekarang, dah sama-sama mahu bapa macam rasung tu mama tu mah. Biar anak mah, ni ya. Ini lagi ukin nang ah. Ini ke? Ya, si bung bakar tu saya ukin ni. Nono kau tidak tiba, nono kau tidak tiba. Ini ke? Ya, aku cun-cun ni mian. Oh, mian dal. Oh, dalin mengkuja. Mia dal tibung betul. Sijok. Sijok. Oh, mia dali tibung betul. Kak sijok, ya tibung betul. Mia dali tibung betul. Mia kau pak. Saya nak nok dal deh. Oh, kak sijok. Mia dali tibung betul. Namun mancara ni mia dali tibung betul kuda. Mereka dari tiap mempersatu tu mana nak semua tentang bah. Mereka awak nak tunggu nak cakap apa? Si bang jalan aku. Siapa ni?